بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قوله وانتهاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي وخلص كليتي وأدبيك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا فصار قلبك محلا بسرنا الرباني وهو معنى اللهم صل على سيدنا يعجز الفكر أن تصوره واللسان قال المؤلف رحمه الله تعالى فصار معنى فصار قلبك محلا بسرنا الرباني وهو معنى يعجز الفكر عن تصوره واللسان عن التعبير عنه. Maka jadilah hati engkau mahallan tempat bisirrina tempat rahsia kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ar-Rabbani yang bangsa Rabbani. Wahuwa makna dan dia ialah satu makna. Ya'jizul fikru yang lemahlah fikiran antasawurihi untuk menggambarkannya walisanu dan lemah juga lidah anita'biri anhu untuk mengungkapkan daripadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana seseorang itu sudah tidak lagi melihat akan wujud ini melainkan ia melihat wujud ini hanyalah Allah Subhanahu wa taala,
Ketika itu jadilah hati seseorang itu tempat untuk rahsia Allah Subhanahu wa taala. Tempat untuk rahsia Allah Subhanahu wa taala. Disebut dengan bisirrina ar-rabbani. Apa dia makna rahsia? Rahsia Tuhan tu apa maknanya? Maknanya ialah rahsia kebesaran dan keesaan Tuhan. Rasa kebesaran dan keesaan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina. Ini bila mana hati telah pun bersih. Ini bila mana hati sudah pun suci daripada kotoran-kotoran makhluk. Berarti makhluk sudah tidak ada lagi di dalam hati. Yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa taala sahaja. Kalaupun ada duit, tak berasa ada duit, tapi mengatakan segala-galanya ialah kurniaan Allah. Banyaklah orang kaya yang kata dia kaya, tetapi bila mana hati dah bersih, seseorang tu tidak lagi mengatakan dia kaya, tapi dia mengatakan yang kaya hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya dia kata yang kaya ialah Allah. Begitu juga orang yang ada ilmu pun mengatakan dia tidak ada ilmu, yang ada ilmu hanyalah Allah. Jadi semua-semua itu ialah merupakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rahsia-rahsia Allah yang Tuhan buh di dalam hati yang bersih, di dalam hati yang suci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi rasa-rasa itu ialah satu rasa yang lemahlah fikiran untuk menggambarkannya, dan lemahlah juga hati untuk, dan lemahlah juga lidah untuk mengungkapkannya. Berarti tidak ada bahasa yang dapat diceritakan rasa itu. Rasa itu hanyalah rasa yang ada dalam hati kita. Tak mampu kita nak cerita dan tak mampu kita nak mengungkap. Macam mana rasa hebatnya Allah? Macam mana rasa kayanya Allah? Macam mana rasa besarnya Allah? Jadi subhanallah, ni bila mana hati seseorang sudah pun bersih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم نبر قلوبنا مهداتهم اللهم نبر قلوبنا مهداتهم اللهم نبر قلوبنا كما نوت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا رحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون